Bimbang tentang gout? Cubalah Euro, pengalkali air kencing yang berkesan. Euro, kurangkan paras asid urik anda sekarang. Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 17 Januari bersama saya Azrin Mazlan. Mesyuarat khas jawatan kuasa pilihan khas Parlimen PSC yang ditunggu-tunggu mengenai Azam Bakir ditangguhkan selepas dia membantah cadangan agendanya. Ini selepas pengurusnya Ahli Parlimen Kuala Kerai Abdul Latif Abdul Rahman menerima surat bantahan daripada Ketua Pesuruh Jaya SPRM itu. Ketika dihubungi Ahli Parlimen Selayang William Leong berkata Abdul Latif telah memaklumkan kepada semua 8 Ahli PSC mengenai perkara itu. Latif dalam notisnya yang dihantar sebelum mesyuarat yang pada mulanya dijadualkan berlangsung Rabu ini menyenaraikan alasan Azam untuk bantahan. Azam memetik tiga sebab, antaranya ia mungkin menyentuh perkara yang dibincangkan dalam mahkamah dalam saman fitnahnya terhadap pemberi maklumat Lalita Kunarat 6. Keduanya Latif berkata Azam membantah sebarang perbincangan yang membabitkan watak atau tindakannya dengan alasan ia perlu dibangkitkan melalui usul berasingan dan bukannya di PSC. Azam juga berkata dia telah pun disiasat oleh kedua-dua Suruhanjaya Security serta jawatan kuasa aduan SPRM. Sehubungan itu Abdul Latif telah mengarahkan Setiausaha Dewan Rakyat untuk mendapatkan nasihat daripada penasihat undang-undang parlimen mengenai perkara itu. Malaysia kini telah menghubungi Abdul Latif untuk mendapatkan ulasannya. Sementara itu, Parti Amanah hari ini mengadakan satu perhimpunan di Pejabat Perdana Menteri di Putrajaya bagi mendesak Azam Baki direhatkan. Perhimpunan dan penyerahan memorandum itu disertai lebih 50 penyokong amanah dan diketuai oleh timbalan presidennya Salahuddin Ayub. Salahuddin menggesa Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob untuk menasihatkan Yang di-Pertuan Agong bagi menggantung sementara Azam sehingga siasatan bebas selesai. Semua orang pun Termasuk kami pun jadi menteri dulu Kita angkat sumpah Depan yang ada pertuan agung Mana-mana yang tidak betul Let the law take its cost ya? Bukan bergayut di pagar istana Dan YDPA pun mesti mengambil Say something tuan ku Say something Something is rotten in the state of Denmark Beliau mengulangi gesaannya agar satu sidang khas parlimen diadakan segera bagi membincangkan kontroversi melibatkan pemilikan saham Azam. Terdahulu memorandum tuntutan diserahkan kepada pegawai khas setiausaha politik Perdana Menteri Muhammad Rizman Abdullah. Dalam pada itu, Naib Presiden Amana Mahfuz Omar secara sinis berkata, sistem kehakiman dan pasukan polis kini boleh dihapuskan selepas semua pihak berpuas hati dengan penjelasan azam yang disifatkannya meragukan. Berita seterusnya Pemimpin PAS Karudin Aman Razali terus berteka-teki berhubung punca dirinya dipecat daripada jawatannya sebagai AJK PAS Pusat. Ia berlaku sehari selepas Setiausaha Agung PAS Takyudin Hassan menegaskan pemecatan itu tiada kena mengena dengan isu muafakat nasional atau perikatan nasional. Ketika dihubungi Malaysia kini hari ini, Khairuddin enggan memberikan sebarang komen apabila ditanya mengenai alasan dia digugurkan daripada badan penting PAS itu. Sebaliknya bekas Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi itu menghantar kenyataan bertulis Majlis Syura Ulama PAS yang merujuk kepada penegasan mereka berhubung kepentingan memperkasakan MN dan PN. Semalam Takyudin mencabar mana-mana pihak untuk menyatakan bahawa isu MN dan PN adalah punca pemecatan tersebut. Tindakan undang-undang juga katanya boleh dikenakan ke atas mana-mana pihak yang membuat kenyataan tersebut. Untuk rekod Khairuddin sebelum ini, dilihat sebagai antara pimpinan PAS yang lebih cenderung terhadap kerjasama politik dengan UMNO berbanding bersatu. Romaja yang ditahan kerana mencuri wang masjid sebelum dimandikan seperti jenazah, kini tidak perlu menjalani hukuman penjara dan denda yang ditetapkan. Sebaliknya Daniel Iskandar, 19 tahun, hanya diarah melakukan kerja-kerja khidmat masyarakat selama 120 jam dalam tempoh 6 bulan. Menurut laporan BH Online, Hakim Mahkamah Tinggi Shah Alam Abdul Halim Aman membuat keputusan tersebut selepas mendengar penghujahan daripada pihak pendakwaan dan pembelaan. 13 Januari lalu, Mahkamah Magistrat Selayang menetapkan hukuman penjara 10 hari dan denda RM4,000 ke atas Daniel. Daniel pada minggu lalu diberkas orang awam kerana disyaki mencuri wang sebuah masjid di Kuang Selangor. Dia kemudian ditahan dan dimandikan seperti jenazah dalam usaha pihak masjid menyedarkannya mengenai kesalahan yang dilakukan. Tindakan beberapa pegawai masjid memandikan Daniel mencetuskan polemik dengan sesetengahnya menyokong tindakan tersebut manakala yang lain berpendapat sebaliknya. Pening, tangan dan kaki kebas, letih. Ini mungkin tanda peredaran darah kurang baik. Cubalah Thompson Activated Ginkgo dengan teknologi aktivasi dari Jepun yang menghancurkan ginkgo biloba dan melekat pada dinding usus untuk penyerapan lebih baik bagi membantu memperbaiki peredaran darah. Kawalan kualiti memastikan ia mudah larut dengan daun muda ginkgo dari Jepun untuk peredaran darah yang lebih baik. Cubalah Thompson Activated Ginkgo. Ini adalah Merifex untuk Thompson. Kita ke perkembangan berikutnya. Perdana Menteri Ismail Sabri aku berjanji untuk membantu Rohana Abdullah yang ditinggalkan semasa bayi 22 tahun lalu selepas ibunya pulang ke Indonesia. Kali itu dinyatakan Ismail Sabri menerusi satu klip video yang dikongsi di laman media sosialnya. Bapa orang mana? Uh, bapak, orang sini orang ya. Malaysia lah. Nak hubungi dia tak tahu lah. Ayah sebab daripada kecil memang dah tinggalkan lah. Hmm. Dia yang jaga daripada kecil. Dan dia boleh beri keterangan lah. Baik, nanti lah saya akan hubungi pejabat pendaftaran. Tapi kalau ada apa-apa nanti kawan saya akan hubungi you. Rakir kau itu longkangnya. Syallah ID telefon ni. Nak tolonglah ni. Ah tu kata dia. Ismail berkata beliau mengetahui mengenai kesulitan yang dialami Ruhana selepas membaca mengenainya di akhbar. Terdahulu harian Metro melaporkan Ruhana ditinggalkan ibunya seorang warga Indonesia dan dijaga selama hampir 20 tahun oleh seorang guru tadika Chi Hoi Lan yang kini berusia 83 tahun. Rohana dilaporkan terpaksa berhenti sekolah kerana tidak mempunyai dokumen pengenalan diri serta pernah mengalami gangguan kebimbangan akibat daripada masalah yang dihadapinya. Kisah Rohana dan Chi telah menyentuh hati pelbagai pihak dan rata-rata warga maya mendoakan agar urusan Rohana dan ibu angkatnya itu dipermudahkan lebih 100 orang penduduk Taman Seri Muda bakal menyaman kerajaan persekutuan dan negeri atas dakwaan kecuaian dan lalai menjalankan tugas susulan banjir pada Disember lalu. Setiausaha NGO Otai Reformis, Abdul Razak Ismail, mengesahkan perkara itu dalam satu hantaran di media sosialnya semalam. Menurut Abdul Razak, kes tersebut dimulakan oleh Otai Reformis dan akan dikendalikan oleh firma guaman Raj Sarch bagi pihak penduduk terlibat. Katanya tuntutan sivil ini merupakan langkah pertama bagi penduduk Taman Seri Muda susulan kecuaian dan kelalaian pihak berkuasa ketika banjir berlaku sehingga menyebabkan kehilangan harta benda dan nyawa. Tindakan saman itu menamakan Majlis Bandaraya Shah Alam, Jabatan Pengairan dan Saliran, Agensi Pengurusan Bencana Negara (NADMA), kerajaan pusat dan kerajaan negeri Selangor. Terdahulu pagi semalam satu taklimat mengenai tuntutan sivil itu diadakan di Taman Seri Muda oleh NGO yang dikaitkan dengan PKR itu dan Peguam Saj Pritraj Singh Suhanpa. Selangor mencatat rekod hujan yang tinggi pada 17 Disember lepas dengan menyaksikan paras air meningkat dengan cepat di beberapa bahagian di Selangor antaranya di Taman Seri Muda. Sekurang-kurangnya 25 orang terkorban akibat banjir di Selangor dengan kebanyakan kematian berlaku di Shah Alam. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Azrin Mazlan untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kiditv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.